Laris, laris manis, laris manis. Lahir laris, laris manis. Yang masuk dalam. Yang masuk dalam. Angkut. Lihat, lihat tiang bawah. Ada tiang. Wow, mantap, besar. Wow. Super banget ya. Super, super, super. Tujuh di Uhmen. Oh, si tanda-tandanya. Hei, itu yang tak yang lebih-lebihan. Oh, kena ya, raya. Ini mah item tak ke lemi-lemi. Tanda-tanda lah. Tang putih dari kali ya. Tanda-tanda laris manis. Oh, kaju bebe tanda-tanda. Ish. Tanda-tandanya. Bere-bere, pokoknya belanau kedai yang dia mandum. Eh, Raja, eh, Raja. Eh, oh. Eh, dong, eh. Ya, bena gak mantap lah, bena. Aduh. Tanda-tandanya. Yang menteng ji. Menteng ji si nan. Us tanda-tandanya mantap. Yang ji lo man. Tanda-tandanya. Us. Oh lain. Jangan nasi si. Kau dah betul. Kau dah betul. Kau dah betul. Kau dah betul. Kau dah betul.